Ada keluar baru-baru ni kenyataan yang apa ni oleh pegawai timbalan yang apa ni yang SPRM tu. Yang mana yang dikata bila dia kena siasat pegawai SRC, dia pun kena tangkap. Pegawai dia pun kena tangkap, tekanan daripada pihak penyokong-penyokong Najib lah. Menghalang siasatan terhadap SRC dan sebagainya. Ini saya tak faham macam mana orang masih lagi boleh dakwa bahawa Najib ni difitnah. Sedangkan pegawai-pegawai sendiri yang nak siasat pun pada zaman Najib. Ini yang jawab soalan Hanifah tadi lah. Kalau masih PH bukan PH yang memerintah, masih bawa BN, itulah yang apa akan berlaku. Maka yang siasatan daripada terhadap SRC, 1MDB semua akan diharamkan. Ni kita kata jadi macam dasar PAS lah, ulama PAS lah. Orang yang cakap daripada mengenai rasuah tu ejen barat, dia kata ejen barat. So yang mana yang anu, kalau Najib jadi Perdana Menteri, tak boleh ceritalah tentang SRC, tak boleh ceritalah tentang 1MDB macam dulu kan. Kita masuk dalam parlimen, tak boleh sebut, tak boleh sebut. Kenapa? Soalan ni, tolak. Dia kata apa ni, ada sedang dibicarakan di Amerika. Sub judis. Dan macam-macam punya alasan. Kan bila dah di mahkamah dekat Amerika pun dah dapati bersalah, masih lagi tak boleh bicara. Kalau BN yang memerintah lah, betul lah apa yang dikatakan oleh YB Hanifah, credit must go to the rakyat first. Yang pertama yang telah membuat benda ni berlaku ialah apabila rakyat memilih kerajaan PH. Dalam soal itu, kita kena ingatkan rakyat lah. Pasal ni tak lama lagi akan ada pilihan raya. Kita masih dengar ada yang malas nak mengundi lah, apalah. Kalau tak keluar mengundi, maka kamu membenarkan golongan kleptokrat dan golongan yang pro rasuah ni kembali berkuasa. Betul. Dan ianya akan merosakkan negara. Lalu apa yang kamu lihat sekarang ni, bau kesan-kesan hasil daripada usaha PH yang diteruskan walaupun kita tak berkuasa, tapi kita dapat pengaruhi. Apatah lagi kalau insyaAllah kita yang berkuasa. Betul. Dan kalau kamu tak pilih PH, kamu benarkan BN kembali berkuasa, hancur kembalilah. Dan segala yang apa yang kita telah capai sekarang ini mungkin akan dapat dibatalkan kembali oleh BN. So saya harap semua ramai-ramai keluar mengundi atas dasar pilih calon-calon yang akan tegakkan kerajaan yang bersih daripada rasuah. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, pentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.